السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم innaka hamidul majid nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim wa ala abdihil masihil maud daras malfuzat hazrat imam mahdi masih maud alaihi cara untuk mencapai kemuliaan mengkhidmat islam hazrat imam mahdi alaihi salam bersabda sekarang saya hendak kembali kepada tujuan saya yang asal yakni sabiru warabitul Al-Imran ayat 201 sebagaimana kuda-kuda perbatasan sangat perlu untuk menghadapi musuh supaya musuh tidak melintasi sempadan Demikian juga kamu hendaklah selalu bersedia Jangan sampai musuh dapat melintasi sempadan dan menewaskan Islam. Saya juga telah jelaskan sebelumnya bahawa jika kamu hendak menolong dan mengkhidmati Islam, maka pertama sekali jadilah kamu orang bertakwa dan suci. Dengan itu kamu sendiri akan berada dalam perlindungan Tuhan. Kemudian kamu akan mendapat kemuliaan untuk melakukan pengkhidmatan kamu dapat lihat bahwa keadaan luaran umat Islam sangat lemah. Bangsa melihat mereka dengan pandangan yang sangat benci dan rendah. Jadi jika kekuatan dalaman dan hati kamu juga lemah dan tidak berdaya, maka fahamilah bahwa ia akan menuju kehancuran. Kamu hendalah mensucikan jiwa kamu sehingga ada kuat kutsiah dalam diri kamu dan akan menjadi seperti kuda-kuda perbatasan yang kuat dan menjadi pemelihara. Kurnia Allah Ta'ala selalu bersama-sama dengan orang-orang yang mutaki. Jangan jadikan akhlak dan cara kamu boleh menyebabkan ada bintik kotor pada Islam. Orang-orang Islam yang jahat dan orang yang tidak mengamalkan ajaran Islam akan memberikan bintik kotoran pada Islam. Ada orang Islam yang minum arak dan ada yang muntah di sana sini. Serban dililit di leher dan berjalan di lorong-lorong yang kotor. Mendapat pukulan dari kasut pihak polis. Orang Hindu dan Kristian ketawa melihat mereka. Perlakuan mereka yang bertentangan dengan syariat itu sebenarnya bukan menjadikan mereka diketawakan, tetapi ia sampai ke dasar Islam. Saya sangat sedih apabila mendapat berita atau membaca laporan dari penjara. Apabila saya melihat begitu ramai orang Islam yang berperangai buruk, timbul kemarahan, hati menjadi gemetar kerana mereka yang mempunyai surat al-mustaqim disebabkan perlakuan mereka bukan saja merugikan diri sendiri malah menjadikan Islam sebagai bahan tertawaan inilah sebabnya semasa semasa banci penduduk yang lalu Mr Albertson sahib menulis banyak perkara dalam laporannya maksud saya ialah orang muslim yang dikatakan sebagai muslim mereka itu tenggelam dalam perkara yang dilarang dan ditegah. Yang bukan hanya kepada mereka. Malah ia menyebabkan timbul keraguan terhadap Islam. Jadi buatlah amalan dan cara hidup kamu sebegitu rupa sehingga orang kafir tidak ada peluang untuk membuat kritikan atas kamu. Yang sebenarnya adalah atas Islam. Syukur yang sebenar adalah takwa dan kesucian. Lanjutnya Hazrat Masih Ma'ud alaihi salam bersabda, kesyukuran kamu yang sebenar adalah takwa dan kesucian. Atas soalan orang Islam mengucapkan alhamdulillah bukan kesyukuran yang sebenar. Jika kamu benar-benar telah mengamalkan jalan-jalan kesucian dan ketakwaan, maka saya memberi kabar gembira kepada kamu bahwa tidak ada yang dapat mengalahkan kamu seandainya kamu berdiri di atas perbatasan saya teringat bahwa ada seorang kerani utama Hindu yang namanya Jagannath dan seorang yang taksub dengan Hindu memberitahu bahwa di Amritsar atau di suatu tempat dia pernah menjadi kerani utama di mana ada seorang ahli jawatan kuasa Hindu mendirikan solat secara sembunyi-sembunyi walaupun dia seorang Hindu. Saya dan orang Hindu yang lain menganggapnya jahat dan kami semua ahli jawatan kuasa bermuafakat untuk menghentikannya. Perkara yang paling jahat ada dalam hati saya. Saya telah berkali-kali membuat aduan bahawa dia bersalah dan melakukan sesuatu perbuatan yang bertentangan. Namun dia tetap saja tidak mengambil peduli tetapi kami telah beriradah untuk menghentikannya dan men untuk menjayakan kerancangan kami banyak pelan-pelan yang telah dibuat dan waktu demi waktu keburukan ini dipersembahkan kepada orang yang berani itu walaupun dia sangat marah namun boleh dipanggil dan apabila datang ke hadapan kemarahannya padam laksana api yang disiram dengan air. Dengan penuh sopan, dia berkata-kata, seolah-olah tidak ada suatu kesalahan yang dia perbuat. Ru'ub ketakuan itu berpengaruh atas orang lain. Hazrat Masih Maut AS bersabda lagi, perkara yang sebenarnya ialah ru'ub ketakuan itu berpengaruh atas orang lain. Dan Tuhan tidak mensesiakan orang mutaki. Saya telah membaca di dalam suatu kitab bahawa Hazrat Syed Abdul Qadir Sahib Jailani yang tergolong sebagai orang besar. Jiwanya sangat suci. Suatu kali dia berkata kepada ibundanya. Hatiku tawar dengan dunia aku berkeinginan untuk mencari seorang pembimbing yang dapat memberi jalan-jalan ketenangan dan kepuasan kepadaku. Apabila ibunya melihat bahawa sekarang ini bukan lagi pekerjaan kami, lalu akur dengan keputusannya dan berkata, Baiklah, saya akan lepaskan kamu. Selepas itu dia masuk ke dalam dan membawa 80 ringgit yang telah dikumpulkan lalu berkata Menurut syariat daripada duit ini empat puluh untuk kamu dan empat puluh lagi untuk abang kamu. Sebab itu saya berikan kepada engkau sebagai bekalan. Kemudian dia memberikan empat puluh ringgit dan menjahit di bawah bahunya dan dia berpesan keluarkan hanya di tempat yang aman dan belanjakan apabila perlu saja. Syed Abdul Kadir Jalani Sahib berkata kepada ibunya, berikan saya suatu nasihat. Ibunya menasihatkan anak, jangan pernah berkata dusta kerana melaluinya banyak berkat. Mendengar hal itu beliau pun pergi. Secara kebetulan di sebuah hutan yang beliau lalui ada beberapa perompak selalu merampas harta orang yang musafir. Dari jauh mereka terpandang Said Abdul Qadir Jailani Sahib. Apabila dekat mereka mendapati beliau hanya seperti seorang fakir. Seorang daripada mereka bertanya sambil ketawa, ada apa-apa yang kamu miliki? Beliau yang baru saja mendengar nasihat yang segar, yaitu jangan pernah berkata dusta, dengan segera menja beliau menjawab, ya. Saya ada RM40 di bawah bahu saya. Ibu saya telah menjahitnya. Perompak itu menyangka dia bergurau. Apabila perompak lain bertanya, itu juga yang dijawabnya. Rikasnya, semua perompak yang bertanya, beliau memberikan jawapan yang sama. Akhirnya beliau dibawa menghadap ketua perompak dan diceritakan bahawa itu saja perkataan yang diulang-ulang olehnya. Maka ketua mereka berkata, cuba lihat kain yang dibawanya. Apabila diperiksa, memang ada empat puluh ringgit padanya. Mereka keheranan dan berkata, orang ini sangat ajaib. Kita tidak pernah jumpa orang seperti ini. Ketua itu bertanya kepadanya. Apa sebabnya kamu berterus terang mengenai harta yang kamu miliki? Beliau menjawab, "Saya Beliau menjawab, saya dalam perjalanan mencari agama Tuhan. Sebelum bertolak, ibu saya menasihatkan agar jangan pernah berkata dusta. Ini ujian saya yang pertama, kenapa saya harus berbohong?" Mendengar hal itu, ketua perompak tersungkur Menangis dan berkata, "Ah, saya tidak pernah sekalipun mengikut perintah Tuhan." Dia berkata kepada semua pencuri-pencuri yang ada di situ, "Dengan kata-kata ini dan istiqomah yang dimiliki oleh orang ini, ia telah mengakhiri pekerjaan saya. Sekarang, saya tidak boleh lagi bersama kamu, dan saya bertaubat." Dengan itu juga, semua pencuri yang lain. lain turut bertaubat. Saya merasakan bahwa pencuri-pencuri menjadi suci. Kejadian inilah yang saya fahami. Ringkasnya, Syed Abdul Qadir Jailani Rahmatullah Alaih berkata, bahawa orang pertama yang bayi'at adalah pencuri. Sebab itu, Allah Ta'ala berfirman, Ya ayuhal lazina amanus biru Al-Imran ayat 201. Sabar itu muncul seperti satu titik. Dan kemudian ia membentuk bulatan. Sehingga meliputi semua yang lain. Akhir sekali, ia juga boleh memberi kesan ke atas penjahat. Sebab itu, insan jangan membiarkan ketakwaan terlepas dari tangan. Dan tegakkan langkah-langkah pada jalan ketakwaan. Ini kerana pengaruh mutaki itu pasti berkesan dan rukunnya juga boleh lahir dalam hati penentang. Malfuzat jilid 1 urdu halaman 6568. Wa akhiru dawana walhamdulillahil rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.